ada satu masalah yang sudah lama ya. Lama pun tak lama ya. Dalam beberapa tahun lepas di media sosial, di TikTok, di Facebook, ada setengah ulama ini yang berfaham Wahhabi lah, saya terus terang. Ini berasal daripada pandangan Ibnu Taimiyah dalam kitabnya Majmu' lil Fatawa. Kata Ibnu Taimiyah, zikir Allah ni Rasulullah tak ajar. Lalu diluaskan lagi di akhir zaman ini oleh Muhammad bin Abdul Wahab, itulah mazhab Wahhabi ya. Lalu dibuatlah petua ulama-ulama Wahhabi ini, ada sebuah kitab Fatawa Usaimiyah. Fatawa Usaimiyah ni buku ya, satu buku fatwa yang ditulis oleh Syekh Usaimin, seorang ulama di Mekah Madinah ya, ni Wahhabi. Dalam kitab ini orang bertanya, Tuan, apa hukum orang berzikir Allah? Jawabnya apa? Siapa zikir Allah berdosa dan bakal dimasukkan ke dalam neraka. Ya. Kalau ulama Wahhabi di Malaysia ni, saya cakap terang saja, sama saja. Ya. Sebenarnya tuan-tuan, pandangan zikir Allah ni tidak ada faedah. Kalau Allah Akbar baru boleh. Ini sebenarnya pandangan orang yang tak belajar zikir. Kalau orang belajar zikir tak ada. Siapa ahli zikir? Antaranya Imam Ghazali. Tengok dalam kitab Imam Ghazali. Imam Ghazali ajar kita ambil wudu, siap-siap betul-betul, ambil tempat yang khusus, yang sunyi, ya, duduk, sebut Allah, jangan baca lain. Ini Imam Ghazali. Kalau abad yang awal lagi, Syekh Abu Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi, beliau pun mengajar orang ramai zikir Allah. Cuba kita banding ya, Abu Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi meninggal dunia 297 Hijrah dengan ulama sekarang. Walaupun ada PhD lah. PhD itu mengalahkan kedudukan ulama dulu. Tak ada apa tuan-tuan. PhD ni saya dah buat dua PhD. Tak ada apa pun. Bukan saya melecehkan, tidak menghargai PhD. Memang penting PhD. Tapi bila dah pegang PhD, bukan dah bermakna dia dah pakar. Tak ada. Sikit saja. Bagi saya, siapa yang mengatakan zikir Allah ni tak ada faedah, berarti dia tidak pernah belajar amalan, ilmu dan amalan zikir. Ya. Di dalam Quran tuan-tuan, Allah sebut begini, Bismillahirrahmanirrahim, summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Ayat 23 surah Az-Zumar. Akhir ayat 23 surah Az-Zumar. Kemudian seluruh anggota dan hati jadi lembut ketika mengingati Allah, ketika menyebut Allah. Saya nak bagi tahulah ya. Ini satu contoh, tapi kejadian seperti ini yang saya temui banyak ya. Seorang murid saya, dia telefon saya, Tuan, saya ni di Hospital Sungai Buloh. Tengok mak saya masuk ward dah 2 minggu. Tapi saya petang ni saya tengok mak saya ni macam dia nak pergi tuan. Apa saya nak buat? Saya tanya, awak ada wuduk ke? Ada. Awak cuba cari bangku, duduk dekat bahagian kepala mak tu, ajarkan mak awak, talqinkan Allah. Mak itu awak suruh mak ikut Allah. Awak jangan tinggalkan mak sehingga betul-betul dia meninggal. Jadi murid saya ni pun buatlah Allah. Mak dia boleh ikut. Lebih kurang 1 jam mak dia meninggal dalam keadaan Allah. Jadi dia pun bagi tahu saya, Tuan, mak saya dah meninggal. Betul, dalam keadaan dia sebut Allah, dia ikut.
ikut apa yang saya talkinkan. Kemudian tuan-tuan, saya bagi tahu dia siapa yang bakal mandikan mak ni. Biasa di kampung saya, kakak-kakak saya lah selalu mandi mayat yang orang perempuan. Tak apalah kalau gitu. Cuma satu, saya pesan, tanya kakak-kakak yang mandikan mak ni macam mana nanti keadaan jenazah mak awak. Sesudah dimandikan semua tuan-tuan, sudah dikebumikan, ya, murid saya ini tanyalah kakak dia. Jadi murid saya ini jumpa saya, dia bagi laporan. Dia kata apa? Walaupun mak dia sudah meninggal dunia, waktu asar dimandikan besoknya dalam pukul 10-11, seluruh anggota semua lembut. Leher-leher pun macam hidup, tangan pun tak macam orang hidup, kaki semua macam orang hidup. Ini dalilnya tuan-tuan, bukan kata saya, bukan hadis Nabi. Summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Siapa zikir Allah, hatinya akan lembut. Kalau keras macam mana? Kalau kalimah Allah itu memang betul-betul masuk dalam hati, orang yang hati keras macam mana jadi lembut? Pengisak dadah, penagih dadah, macam-macam. Kalau kita ajar, sebab Allah sendiri dah banyaklah ayat Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Apabila datang yang hak, iaitu Allah, dalam hati kita, yang batil semua hancur. Kalau kita zikir tuan-tuan, kalimah Allah itu kita rasa memenuhi jasmani rohani kita. Apa saja makhluk nak serang kita tak berjaya. Kan Rasulullah sebut Bismillah allazi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Ini kan maksudnya Rasulullah suruh kita zikir sampai ke peringkat Bismillah. Tiba-tiba ada orang kata zikir Allah tak ada faedah. Besok dia nak mati, nak ingat apa? Kita soal. Besok dia, kalau tak boleh zikir Allah, besok dia orang ni nak mati, nak ingat apa? Apa yang nak diingat? Dah ingat Allah haram, masuk neraka. Jadi ringkasnya gitulah tuan-tuan, ya. Banyakkanlah zikir Allah. Abu Qasim Al-Junaidi dia galakkan kita sebut Allah. Rasulullah sendiri pun sebut Allah dalam hati. Berdasarkan ayat 205 surah Al-A'raf. Wadhkur rabbaka fi nafsika. Ya Muhammad, engkau sebut, engkau ingat nama Tuhanmu Allah di dalam hatimu. Ya. Rasulullah pun kata, inna aynaya tanamani wa la yanamu qalbi. Dua mataku menidurkan aku, hatiku tak tidur. Karena ketika tidur hati Nabi terus otomatik Allah.